Relax, bro. Yes, bro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad, selamat dari Tokelan. Dan ini semua Tokelan members. Ada pakai yang baju-baju daripada tim lain juga. Ini dari Malaysia. Melaka, dari Melaka. Sekarang kita nak pergi Noka dengan santai malam, happy-happy. So have a good luck and Saturday to Sunday morning. So don't know what fish eh. Don't know what games. So we just go fishing only lah. Okay, see you again. Okay guys, sekarang dah petang. Ini nak pergi santai malam. Mancing santai-santai malam. Cari ikan tepi-tepi karang. Alhamdulillah, ya Allah. Ya Allah. Alhamdulillah. Cemih. Apa telur hei seluruh aku? Allahu Akbar. Alamak, kau dah tengok ni. Relax, bro. Yes, bro. Baik. Dah naik. Eh, kerapu ah. Masya Allah. Alhamdulillah. Tahu. Subhanallah. Alhamdulillah.
Okay, dah. Dah. Tidur ke tidur sudah lah. Tengok sikit demi orang. Angkat ikan dah. Alhamdulillah. Apa bunyi dah ni? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya daripada Tokelan Anglers Muhammad Noor. Hari ini akan bawa Encik Roni kita dengan the gang dia pergi nokak. All the gang. And kita akan nokak ini hari. And later we see you again. Thank you. Eh, apa ikan? Apa, David Fish? Dikis ke? Dikis. Dikis saja. Dikis saja.